Cukup Derita Itu ialah sebuah siri drama televisyen Malaysia 2021 arahan Alung Kamarudin dibintangi oleh Hisham Hamid, Ruhainis Farihah dan Chacha Maimbung. Siri ini memulakan tayangan di slot Samarinda TV3 6 Mei 2021. Drama ini dibintangi oleh ramai pelakon popular dan menjadi bualan ramai kerana sedih dan geram dengan jalan cerita yang penuh dengan emosi ini. Jom kita kenal pelakon-pelakon drama ini dengan lebih dekat. Sarafina binti Mam atau lebih dikenali sebagai Dian P. Ramlee merupakan anak angkat kepada Allahyarham Tan Sri P. Ramlee. Beliau dilahirkan di Singapura dan mula aktif berlakon sejak 1976. Dilahirkan pada 9 Ogos 1958, Dian P. Ramlee berumur 63 tahun pada tahun ini. Watak Mak Yek yang dilakonkan oleh Fazilah binti Muhammad atau lebih dikenali sebagai Didi alias merupakan seorang pelawak dan pelakon wanita di Malaysia. Beliau mula menceburkan diri dalam bidang lakonan sejak 1988. Dilahirkan pada 11 Januari 1972 di Negeri Sembilan, beliau berumur 49 tahun tahun ini. Fahrin Ahmad melakonkan watak Faris dan menyimpan rasa suka terhadap watak Lani. Fahrin bin Ahmad ialah seorang pelakon dan pengacara popular dengan ketinggian 1.8 meter. Beliau mula bergiat aktif dalam industri hiburan tanah air sejak tahun 2004. Pelakon yang sudah mempunyai seorang cahaya mata ini dilahirkan di Johor Bahru. Fahrin dilahirkan pada tarikh 9 Mei 1979 dan berumur 40 tahun pada tahun ini. Ainin binti Ahmad atau lebih dikenali sebagai Ainina Ahmad B adalah seorang pelakon lama dan merupakan anak kepada pelakon Ahmad B. Ainina menceburi bidang lakonan seawal umur 18 tahun pada tahun 1987. Ibu kepada dua orang anak ini menginjak usia 52 tahun pada tahun 2021 ini. Rosnah binti Johari melakonkan watak ibu kandung kepada Zarul dan Amirul dalam drama ini. Beliau mula aktif sebagai pelakon tanah air sejak tahun 1983 sehingga kini. Dilahirkan di Hospital Kuala Lumpur pada 10 Februari 1963, Rosnah Johari telah berusia 58 tahun ketika drama ini ditayangkan. Hafizuddin Fazil melakonkan watak Datuk Azli, bapa kandung kepada watak Zarul dan Amirul dalam drama Cukup Derita Itu. Beliau banyak bergiat aktif di televisyen dan filem sejak tahun 1990 sehingga kini. Merupakan anak jati Kuantan Pahang, Hafizuddin Fazil dilahirkan pada 7 Oktober 1958 dan berumur 63 pada tahun ini. Lia Natalia melakonkan watak Salwa, kawan baik kepada Ilani dalam drama ini. Nama penuhnya ialah Alia Afika binti Abdin dan mula dikenali umum selepas bergelar finalis Pilih Kasih musim kedua. Dia yang mula aktif berlakon sejak 2011 dilahirkan di Tawau, Sabah pada 12 November 1992. Ini bermaksud Lia Natalia berumur 29 tahun ketika drama ini sedang bersiaran. Melakonkan watak Amirul iaitu adik kepada Zarul, dia menaruh hati terhadap watak Ilana. Nama penuhnya ialah Muhammad Farhan bin Muhammad Asli dan kerjayanya bermula selepas menjadi sarah seorang peserta Hero Remaja edisi 2011-2018 sekaligus dinobatkan sebagai naib juara pada program tersebut. Dia yang memegang ijazah Sarjana Komunikasi Massa dilahirkan di Seremban pada 10 Julai 1997. Bermakna Farhan Asli sebenarnya masih muda dan berumur 27 tahun ketika ini. Watak Mak Ngah Gaya cukup dibenci oleh penonton drama ini kerana sifatnya yang kejam dan pilih kasih. Jasmine Hamid dengan nama sebenarnya Jasmiyah binti Abdul Hamid mula mencipta nama pada era 1990-an dan kini bergelar antara pelakon hebat yang masih aktif berlakon dalam banyak drama-drama televisyen. Finalis Dewi Remaja edisi 1990-91 ini dilahirkan di Kuala Lumpur pada 15 September 1974. Umur ibu kepada tiga orang cahaya mata ini ialah 47 tahun ketika ini.
Watak Ilana yang dilakonkan oleh Caca Mak Embong ialah watak antagonis yang membenci watak kembarnya sendiri, Elani. Adik kepada pelakon terkenal Emma Mak Embong dan anak kepada Ismail Embong, seorang pelakon tersohor negara ini mempunyai darah kacukan Melayu-British. Mula menceburi bidang lakonan sejak tahun 2012, dia dilahirkan di Kuala Terengganu pada 31 Julai 1996. Ini bermaksud Caca baru saja berumur 25 tahun. Melakonkan watak Zarul, hero drama cukup derita itu, Hisham Hamid sememangnya antara pelakon kelahiran Singapura yang berjaya menempa nama di Malaysia. Beliau yang berketinggian 1.8 meter sudah berkahwin dan mempunyai dua orang anak. Hisham yang merupakan seorang ahli bomba suatu ketika dahulu, mula bergiat aktif sebagai pelakon sejak tahun 2003. Dilahirkan pada 20 Oktober 1985, beliau sudah berumur 36 tahun sekarang. Watak Ilani yang dilakonkan oleh Rohainis ialah watak heroin yang selalu dijadikan mangsa keadaan oleh orang sekelilingnya. Nama penuh adik kepada pelakon Ristina Munim ini ialah Nur Rohainis Fariha binti Zainul Ilyas. Rohainis yang berusia 29 tahun dilahirkan di Kepala Batas, Pulau Pinang pada 27 Julai 1992.